Red bersih sihat by Cikgu Teha is done. Jom kita tengok macam mana Cikgu Teha buat. Red ni sangat lembut dan sangat sedap. Abang ni dah ada ayam yang Cikgu Dia dah perak semalam. Cikgu Dia dah perak dengan bahan-bahan yang semalam tu. Okay, so kita gunakan sedikit olive oil. Kita beri sedikit saja. Okay, minyak dah panas. So kita beri dekat ayam. Okay, api tu kuat kan, tak apa. Sebab ikan ni kita tak apa. Masukkan bawang kat sini. Kita nak buat macam caramelize onion. Okay, kita tengok bawang tadi tu dah keperang-perang kan. Korang campurkan dengan isi ayam tu. Okay, siap untuk api. So kita dah boleh angkat eh. Ayam ni kalau korang nak makan dengan nasi pun boleh, tak ada masalah. Nak iklim ayam ni. Kita pun siap. Sekarang kita nak panaskan dia punya tortilla ni. Wrap ni kita nak panaskan. Okay, kita gunakan Gardenia Roti Roll wraps ni. Pilih yang wholemeal, okey? Pilih yang wholemeal. Lagi kita lagi kenyang lama lah. Satu keping untuk satu makan.
So kita panaskan kuali. So kita macam bakar dia. Sangat semua. Sekarang kita nak tunjuk cara kita nak wrap dia pula. Okay, so kita gunakan sos cili dan sermis. Sos ni bagus lah dia sebab tak banyak sangat ingredient dia kan. Okay, ingredient dia. Okay, so kita boleh makan sos. Tapi sos ni antara sos yang lulus lah dalam diet. Okay, boleh makan tapi tak, janganlah terlampau banyak berpada-pada sebab benda-benda macam ni tinggi gula. Okay, kita letak setengah sudu sahaja. Kita sapukan di wrap ni. Sayur tu je. So kita kena letak banyak lah. Sekali makan korang kena ingat sekali makan satu sahaja tortilla ni. Okay, sekali makan satu sahaja tortilla ni. Kalau dah dua tu dah lebih karbohidrat dah tu. Timun, tomato, dan cik kita ada sedikit carrot. Sebab mana apa pun kita makan, kita tetap kena buat suku-suku separuh. So macam mana cara dia? Okay, kemudian kita letakkan ayam tadi. Ayam tadi berserta bawang-bawang tadi lah. Okay. Letak ayam. Sekali makan saiz tapak tangan macam tu. Jangan lebih. Kurang tak apa, jangan lebih. Alright. Okay, kemudian apa boleh bubur mayonis kipai yang warna pink. Mayonis pun boleh makan lagi. Tapi janganlah terlampau banyak. Okay, kita letak satu tiga. Kemudian letakkan sikit lagi sos. Sikit je. Cara nak wet dia. Cara nak wet dia senang sahaja. Tapi kita kena pegang lah. Dia macam poket. Okay, dia macam poket sikit. Oh sorry, cik kita lupa. Bagi makan pedas korang boleh add on chili je. Alright. Dia macam poket. Poket Doraemon. Kita buat macam ni. Dan kita lipat macam ni. So boleh makan. Nak ambil gambar pun cantik kan. Okay, macam ni lah. Macam ni. Macam ni. Macam ni. Letak dalam bowl. Okay. Kita nak buat di satu. Okay, waktu tidur kita dah siap. Kedua orang makan.